Mama tu lo cuba tengok. What we say in Malay, ni apa? Enzima apa? Ni ni dia keluar kat sini apa? Enzima ke enzima? Enzim, enzim. Hey, yang dulu duk makan jilat jari ni siapa dia? Ha ni ni. Jilat jari. Kalau makan nasi kan, makan dengan gulai penuh-penuh buat lagu tu dia lidah keluar. Macam tu. Siapa ada buat kerja tu? Mama Melayu tak buat. Kalau kita makan nasi gulai banyak buat lagu tu dia kata tu dia mentak darah macam mama. Hang dah tak tahu. Pasal apa dia tarik mana tu apa? Awak mesti Melayu tadi. Melayu kata apa? Melayu pun tak tahu Melayu. Apa tengok lu jadi macam mana? Bila dia isam tu, dia keluar dia punya azim tu, dia mencernakan ni semua jadi hadam. Dia tak jadi bila belahak keluar kuah laksa balik tu, dia tak jadi. Masuk hadam macam tu. Mamak ni dia tarik kembang jari-jari dia. Lepas tu mamak, betul tak mamak lah? Nasi kandang, dia bukan pakai senduk, dia pakai tempurung. Dia cedok nasi tu pakai pungkong tempurung. Lepas tu nasi tempurung, nasi tambah pakai tangan kot, puruh lu tu. Ikan lah dia ambil kacang-kacang, kuih lu tu. Tak tahu satu hari bila mamak ni model sikit, duk ambil kacang-kacang, terus orang kata, tak sedap lah nasi lah ni. Ha, nampak tangan mamak tu macam mana? Amboi, ya Allah. Lepas tu dia jahat. Dia kata mamak nak masak nasi kandak, buah ganja. Larat nak buah ganja dalam tu. Allah, tak ada lah. Umar kata, Melayu dengan mamak ni tak ada beza. Cuma mamak lebih sikit saja. Tak ada apa. Tak ada beza. Tapi yang betul kata Umar apa dia? Allah muliakan kita dengan Islam. Kata Umar, فَمَهْمَا نَبْتُلُوا الْعِزَّةِ بِغَيْرِ مَا أَعِزَّنَ اللَّهِ أَذَّلَّنَ اللَّهِ. Kalau hampa tinggal kemuliaan Allah bagi, hampa cari benda lain, Allah bagi hina ke hampa. Allah bagi hina ke hampa. Pasal itu kita kena cari Islam. Tentu sebagai penutup sajalah saya sebut, kita dah merdeka berapa puluh tahun. Tapi kalau sebut satu cerita ni, dia jadi apa orang kata? Luka berdarah balik. Luka tu berdarah balik. Apa dia? Dalam Malaysia ni, negara orang Islam ni, kan? Pernah tercatat satu kes yang saya rasa orang mukmin tak akan lupa benda ni. Siapa dia sekalipun mukmin tak lupa. Apa dia? Dalam negara ni ada kes. Kes budak sekolah dibuang kerana pakai serban. Antum jangan lupa kes ni. Antum kena bawa bertemu Allah. Pasal apa jadi dalam negara orang Islam? Budak sekolah dibuang sekolah kerana pakai serban. Tak usah bincang hadis pakai serban tu martabat apa. Tapi di kalangan orang Melayu Muslim, pakai serban tu ada kaitan dengan Nabi Muhammad. Pakai serban tu ada kaitan dengan Nabi. Dan budak ni dibuang sekolah pasal mai sekolah pakai serban. Bukan alasan jahat. Bukan alasan vandalism. Bukan alasan budak ni jahat. Alasan budak ni mai serban. Mai sekolah pakai serban. Hakim kata pakai serban sunat. Kalau sunat maknanya boleh pakai, boleh tak pakai. Memilih pakai tak salah. Memilih tak pakai juga tak salah. Tapi budak tu memilih pakai, dia dibuang sekolah. Kes ini luka dalam hati orang Islam. Dan hakim itu juga Muslim. Negara ini juga Muslim. Kenapa budak ni dibuang sekolah? Hanya kerana pakai serban. Banyak lagi kes budak tak buang sekolah. Bawa visi lucah. Bawa dada. Bawa ganja. Bawa bukan-bukan. Bawa pisau. Tak kena buang sekolah. Pakai serban kena buang sekolah. Kata Umar, hang campur Islam pergi ke tepi, Allah beri kehinaan pada bangsa kau. Pilihlah Islam. Pilihlah nak hidup cara sunnah. Kita akan selamat dunia sampai akhirat. Mudah-mudahan diberkati Allah Ta'ala dunia sampai akhirat. Ada soalan?